Urusan mesyuarat dan usul-usul DR18/2019 Rang Undang-Undang Profesyen Guaman Syari'i dalam kurungan Wilayah-Wilayah Persekutuan 2019 bacaan kali yang kedua. Silakan Yang Amat Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Saya mohon mencadangkan Rang Undang-Undang Profesyen Guaman Syari'i kurungan Wilayah-Wilayah Persekutuan 2019 suatu akta untuk mengadakan peruntukan bagi penubuhan Lembaga Kelayakan Profesyen Guaman Syari'i, Badan Peguam Syari'i dan Majlis Peguam Syari'i untuk mengadakan peruntukan bagi penerimaan masuk Peguam Syari'i untuk mengawal selia amalan Profesyen Guaman Syari'i di wilayah-wilayah persekutuan dan bagi perkara-perkara yang berkaitan dengannya dibacakan kali kedua sekarang. Tuan Yang Dipertua, saya mulakan dengan firman Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Surah An-Nahl ayat 90. Maksudnya sesungguhnya Allah menyuruh berlaku adil dan berbuat kebaikan serta memberi bantuan kepada kaum kerabat dan melarang melakukan mungkar dan perbuatan keji serta kezaliman. Ia mengingatkan kamu dengan suruhan dan larangannya supaya kamu ambil ingatan memahaminya. Tuan Yang Pertua, Peguam Syari'i merupakan satu profesyen yang sangat penting dalam institusi kehakiman, perundangan dan pentadbiran keadilan. Peguam Syari'i juga apabila beramal di Mahkamah Syariah dianggap sebagai sebahagian daripada Officer of the Court yang turut menyumbang kepada kelancaran prosiding dan membantu mahkamah dalam membuat sesuatu keputusan yang lebih efisien, adil dan saksama. Kebijaksanaan dan kecekapan pihak-pihak dalam berhujah dan mengemukakan keterangan yang boleh diterima oleh mahkamah sangat-sangat mempengaruhi keputusan sesuatu kes. Dengan peranan yang amat besar ini, Tuan Speaker, adalah penting agar segala perkara yang berhubung dengan Peguam Syari'i dikawal selia secara teratur dan efektif demi menjaga kepentingan semua pihak. Kita tahu bahawasanya kita dituntut untuk berdiri melaksanakan keadilan. Dan dalam hal melaksanakan keadilan, kita tidak boleh dialih atas sifat-sifat kecenderungan atau kebencian kita terhadap sesuatu itu, kerana kita dituntut untuk berlaku adil dan ianya lebih hampir kepada sifat-sifat takwa. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah syuhada bil qist wala yajrimannakum syana'anu qaumin 'ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Surah Al-Maidah ayat ke-8. Maka sudah tiba masanya bagi kita memperbaiki dan menyempurnakan keadilan ini dengan mempertingkatkan peguam-peguam syar'i kita supaya mereka dapat melaksanakan tugas dengan lebih efektif bagi menjaga keadilan untuk semua pihak. Justru kerajaan hari ini di atas dasar rahmatan lil alamin dan maqasid syariah serta model Malaysia yang kita perjuangkan amat komited dalam memertabatkan profesyen guaman syari'i ini.
Ini supaya ia dilihat dan diletakkan setaraf kerjaya ini sebagai satu kerjaya yang profesional. Seperti kerjaya profesional yang lain, terutamanya peguam bela dan peguam cara yang beramal dalam sistem perundangan sivil. Pada masa ini, undang-undang yang digunapakai bagi mentadbir dan mengawal selia hal ehwal yang berkaitan dengan profesion guaman syar'i di wilayah-wilayah persekutuan adalah berpandukan kepada kaedah-kaedah peguam syar'i 1993 dalam kurungan kaedah-kaedah peguam syar'i yang digubal di bawah Seksyen 59 Akta Pentadbiran Undang-Undang Islam dalam kurungan wilayah-wilayah persekutuan 1993 atau dikenali dengan Akta 505. Kaedah-kaedah yang terpakai hari ini, walau bagaimanapun, adalah terhad dan tidak meliputi semua aspek yang berkenaan dengan pentadbiran dan pengawal seliaan profesion guaman syar'i di wilayah-wilayah persekutuan. Sehubungan dengan keterbatasan ini, maka satu undang-undang yang komprehensif dan lebih holistik berkaitan dengan profesion guaman syar'i ini, iaitu rang undang-undang profesion guaman syar'i dalam kurungan wilayah-wilayah persekutuan 2019 telah digubal bagi tujuan pemakaian di wilayah-wilayah persekutuan dan seterusnya menggantikan kaedah-kaedah peguam syar'i yang sedia diguna pakai pada hari ini. Tuan Petua, amat menarik jikalau kita memerhatikan sejarah inisiatif serta usaha untuk membawa rang undang-undang ini ke parlimen. Melalui rekod kita, usaha untuk membawa rang undang-undang bagi mengawal selia profesion guaman syar'i sudah pun bermula sejak tahun 1984 lagi. Di mana perjuangan pada ketika itu adalah untuk mengadakan undang-undang bagi mentadbir semua peguam syar'i di seluruh Malaysia. Hasrat ini sudah pun lahir dengan niat yang cukup murni bagi memartabatkan peguam-peguam syar'i kita. Walau bagaimanapun, perjuangan itu tidak dapat diteruskan atas kekangan bidang kuasa di mana Perlembagaan Persekutuan dengan jelas meletakkan Mahkamah Syariah di bawah bidang kuasa perundangan negeri. Dan dengan itu, segala urusan berhubungan dengan mahkamah tersebut, termasuk penentuan orang-orang yang berkelayakan untuk hadir di hadapannya, hendaklah ditafsirkan sebagai tertakluk kepada bidang kuasa yang sama. Itu kekangan paling besar. Dan kita ucap terima kasih kepada tokoh-tokoh sebelum ini dari kalangan peguam-peguam syar'i kita, daripada mereka yang hari ini masih ada mungkin hadir bersama untuk menyaksikan sejarah ini, seperti Tan Sri Sheikh Ghazali yang telah berusaha untuk memertabatkan peguam-peguam syar'i ini. Perkara itu tidak berhenti untuk pengetahuan Dewan. Hinggalah tahun 1995, satu jawatan kuasa teknikal undang-undang syarak dan sivil telah menyambung usaha penggubalan rang undang-undang profesion guaman syar'i kurungan wilayah persekutuan. Dan telah pun ditambah baik dari masa ke semasa. Lanjutan perbincangan dan libat urus dengan pemegang taruh. Alhamdulillah, atas dasar keprihatinan kerajaan pada hari ini, kita telah melihat semua dokumen-dokumen itu. Dan dengan niat dan usaha yang murni oleh mereka yang sebelum daripada ini, kami meneruskan kebaikan ini. Alhamdulillah, hari ini dapat kita bentangkan di Dewan yang mulia ini. Tuan Yang Dipertua, asas pertimbangan bagi mengadakan RUU ini adalah seperti berikut. Pertama, undang-undang yang digunapakai bagi mentadbir profesion guaman syar'i di wilayah persekutuan pada masa ini, iaitu kaedah
kaedah peguam syar'i adalah sangat terhad dan tidak meliputi semua aspek yang berkenaan dengan pentadbiran dan pengawal seliaan profesyen guaman syar'i. Ia hanya memperuntukkan tentang jawatan kuasa peguam syar'i, kelayakan dan penerimaan masuk peguam syar'i serta prosiding tata tertib sahaja. Oleh yang demikian, ia dilihat kurang berkesan untuk menjamin kebajikan, kepentingan peguam syar'i dan lebih penting ialah kepentingan pelanggan-pelanggan yang menggunakan khidmat peguam syar'i. Sebagai contoh, kaedah-kaedah peguam syar'i tiada peruntukan mengenai keperluan mengadakan latihan dalam kamar ataupun chambering. Sebaliknya, melalui RUU ini, bakal-bakal peguam syar'i diwajibkan untuk menjalani latihan dalam kamar ataupun chambering selama tempoh 6 bulan untuk membiasakan diri mereka dengan perundangan substantif dan tata cara-tata cara yang perlu dipatuhi dalam pengendalian satu-satu kes. Latihan dalam kamar ini akan membantu dan akan dibantu oleh peguam syar'i kanan yang mempunyai ilmu dan pengalaman yang luas dalam perundangan syariah. Kedua, kaedah-kaedah peguam syar'i yang digubal sejak tahun 1993 tidak pernah dipindah atau ditambah baik selepas penggubalan dan penguatkuasaannya. Justru itu, RUU kali ini akan menggantikan kaedah-kaedah peguam syar'i tersebut telah digubal secara komprehensif dan memastikan yang penting profesionalisme peguam-peguam syar'i terjamin. RUU ini bukan sahaja memberi fokus kepada kelayakan dan penerimaan masuk semata-mata, malah ia mengambil kira ke semua aspek yang material, termasuk peruntukan yang berkaitan dengan penubuhan lembaga kelayakan peguam syar'i, badan peguam syar'i dan majlis peguam syar'i yang bebas. Penubuhan jawatan kuasa tata tertib peguam syar'i bagi mengawal selia disiplin, etika dan kelakuan peguam syar'i. Peruntukan berkenaan dengan tadbir urus, akaun firma dan akaun pelanggan dan lain-lain perkara yang dapat memastikan hal ehwal berkaitan profesyen guaman syar'i ditadbir secara profesional, bebas dan berlandaskan kepada prinsip-prinsip keadilan. Selain daripada itu, Yang Dipertua, selain daripada itu, RUU ini juga menerapkan aspek-aspek pembangunan kompetensi di mana latihan dan juga kursus dari masa ke semasa boleh diadakan bagi meningkatkan kualiti, kemahiran dan kecakapan peguam-peguam syar'i dalam memberikan perkhidmatan yang terbaik. Faktor yang ketiga diambil kira rang undang-undang ini ialah pada masa ini pentadbiran dan pengawal seliaan hal ehwal berkaitan dengan profesyen guaman syar'i terletak di bawah bidang kuasa Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan ataupun MAWIP. Sudah tiba masanya ia ditadbir dan dikawal selia oleh satu badan bebas sebagaimana peguam cara dan peguam bela yang beramal di bawah sistem perundangan sivil yang dikawal selia dan ditadbir oleh satu badan bebas yang kita kenali sebagai Majlis Peguam. Ia ditubuhkan di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976 atau Akta 166. Kebebasan yang dinikmati oleh peguam sivil dalam mentadbir profesyen mereka sendiri sewajarnya dinikmati bersama oleh peguam-peguam syar'i. Kerana mereka juga punya peranan yang sama. Tidak ada bezanya dari sudut tanggungjawab mereka untuk memastikan keadilan itu tertegak.
Karena itu, peguam syar'i adalah orang yang terbaik untuk mengendalikan hal ehwal yang berkaitan dengan profession mereka. Dan akan lebih committed bagi memertabatkannya jika ia diletakkan di dalam satu entiti yang lain. Perkara keempat yang perlu diambil kira di dalam rang undang-undang ini, Tuan Petua, ialah rang undang-undang ini merupakan salah satu inisiatif dan langkah kerajaan dalam memertabatkan syariah dan profession guaman syar'i. Itu yang lebih penting. Melalui rang undang-undang ini, kompetensi peguam syar'i boleh digarap dan ditambah baik dari masa ke semasa melalui pelbagai inisiatif seperti kursus dan latihan bagi memastikan perkhidmatan yang diberikan adalah yang terbaik sekali. Dan pada waktu yang sama, ia dapat menjaga kepentingan semua pihak. Ramai yang menggunakan khidmat peguam-peguam syar'i kita, maka sudah tentulah permintaan yang tinggi ini mesti diikuti dengan kualiti dan profesionalisme para peguam-peguam syar'i kita, dan ia dapat dilaksanakan melalui akta yang sedang dibentangkan sekarang. Dengan keberkesanan dan kualiti yang diberikan oleh seorang peguam syar'i, sudah pasti ia akan memberi kesan kepada pemerkasaan perundangan syariah yang akan dilihat lebih adil dan lebih telus. Di samping itu, ia juga merupakan salah satu usaha kerajaan hari ini dalam memperkasakan mahkamah syariah bersesuaian dengan tiga teras, iaitu rahmatan lil alamin, maqasid syariah dan model Malaysia yang kita perjuangkan. Seterusnya, yang terakhir, faktor yang perlu diambil kira dalam rang undang-undang ini ialah jika kita telah luluskan rang undang-undang ini, maka perkara ini akan diturunkan kepada negeri-negeri. Dan rang undang-undang ini jika disetujui oleh negeri-negeri, maka model yang akan kita bahaskan sebentar lagi sudah pun ada di hadapan mereka untuk dijadikan sebagai model dan contoh. Dan apabila negeri-negeri telah pun menggubal dan membawanya di Dewan Undangan Negeri, maka sekaligus bukan sahaja di wilayah persekutuan tetapi di seluruh negara dengan negeri-negeri yang telah meluluskannya di peringkat enactment negeri, pastinya akan mempertingkatkan profession guaman syar'i di seluruh negara. Itulah yang kita harapkan daripada pembentangan rang undang-undang ini. Sama-sama kita melakar satu sejarah dalam memertabatkan perundangan syariah di negara ini dengan memberikan tumpuan kepada peguam-peguam syar'i ini. Dan kami bagi pihak persekutuan sudah pun berbincang dengan berbagai pihak yang merupakan pemegang-pemegang taruh di peringkat negeri masing-masing agar diharapkan keputusan penting yang akan dibuatkan dalam Dewan pada hari ini akan memberikan kesan besar kepada seluruh negara apabila negeri-negeri akan menjadikan ini sebagai satu model, satu contoh yang akan mereka gubal di peringkat negeri masing-masing setelah diperkenankan oleh raja-raja dan juga sultan-sultan di negeri masing-masing. Itulah beberapa perkiraan yang saya lontarkan kepada Dewan betapa pentingnya akta ini untuk dibahas dengan objektif, dan lebih utama ialah diharapkan di hujung nanti diterima sebagai satu lagi mercu tanda usaha kita bersama untuk melengkapkan perjalanan Mahkamah Syariah dan peguam-peguam syar'i di negara ini. Tuan Yang Dipertua, rang undang-undang ini mengandungi 11 bahagian dan 93 fasa yang telah pun diedarkan di meja semua ahli-ahli parlimen, agak tebal tetapi dengan akta ini
banyak akan menyelesaikan isu-isu profesionalism yang kita cuba tingkatkan. Izinkan saya untuk membuat rumusan yang dipertua, kandungan 11 bahagian dan 93 fasal yang ada di dalam akta ini. Bahagian 1 mengandungi fasa 1 dan 2 yang memperuntukkan tajuk ringkas dan pentafsiran perkataan dan ungkapan tertentu yang digunakan dalam RUU tersebut. Bahagian 2 mengandungi fasal 3 hingga 10 yang memperuntukkan perkara berkaitan dengan penubuhan lembaga peguam syar'i, fungsi dan kuasanya. Bahagian 3 mengandungi fasal 11 hingga 27 yang memperuntukkan perkara berkaitan dengan penerimaan masuk peguam syar'i dan daftar peguam syar'i. Bahagian yang keempat mengandungi fasal 28 hingga 32 yang memperuntukkan perkara berkaitan dengan pengeluaran sijil amalan tahunan. Yang kelima, bahagian mengandungi fasal 33 hingga 38 yang memperuntukkan perkara berkaitan dengan hak dan keistimewaan peguam syar'i. Yang keenam, mengandungi fasal 39 hingga 41 memperuntukkan perkara berkaitan dengan nama firma peguam syar'i. Yang ketujuh, bahagian mengandungi 42 fasal hingga 63 yang fasal 42 hingga fasal 63 yang memperuntukkan perkara berkaitan dengan badan peguam syar'i, majlis peguam syar'i, fungsi dan kuasa-kuasanya. Yang kelapan atau bahagian yang kelapan mengandungi fasal 64 hingga 76 yang memperuntukkan perkara berkaitan dengan amalan, etika, kelakuan dan tata tertib profesional peguam syar'i. Bahagian ke-9 mengandungi fasal 77 hingga 85 yang memperuntukkan perkara berkaitan dengan prosiding tata tertib terhadap peguam syar'i. Yang ke-10, bahagian ini mengandungi fasal 86 hingga fasal 88 yang memperuntukkan perkara berkaitan dengan kumpulan wang tata tertib. Dan bahagian yang ke-11 terakhir mengandungi fasal 89 hingga fasal 93 yang memperuntukkan perkara-perkara berkaitan dengan fee, kerahsiaan, kuasa untuk meminda jadual dan pelbagai perkara yang lain. Itulah lebih kurang isi kandungan yang kita harapkan dalam perbahasan nanti boleh ditumpukan agar sama-samalah kita melakarkan sejarah di dalam Dewan ini untuk mengadakan satu akta yang belum pernah dan begitu tinggi hasrat dan cita-citanya untuk dilaksanakan sejak tahun 1984 yang bernama Rang Undang-Undang Profesyen Guaman Syar'i Wilayah-Wilayah Persekutuan. Tuan Yang Pertua, saya mohon mencadang. Sekian, terima kasih. Jutaan terima kasih kerana menonton video ini. Jika ia bermanfaat, sila like, share dan subscribe. Assalamualaikum dari saya, Ustaz Dr. Nik Rahim bin Nik Wajiz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.